Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Aida Kamalia dan jom kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan acara pelancaran peranti OnePlus 6 dengan rekaan skrin bertakuk bersama pilihan binaan berasaskan kaca. Ia didatangkan dengan chip Snapdragon 845, pilihan memori sehingga 8GB RAM, sokongan kalis percikan air, sambungan earphone jack dan bateri berkapasiti 3300mAh. Peranti Nokia X6 pula telah diperkenalkan secara rasmi di China dengan membawakan spesifikasi kelas pertengahan dan rekaan skrin bertakuk. Ia dijana dengan chip Snapdragon 636, memori sehingga 6GB RAM, sokongan dual camera dan menawarkan bateri berkapasiti 3060mAh. Asus pula telah melancarkan Zenfone Live L1 di Indonesia, iaitu sebuah peranti mampu milik dengan rekaan bingkai nipis. Ia dijana dengan chip Snapdragon 425, pilihan memori 2 atau 3GB RAM, sokongan kamera 13MP dan menawarkan kapasiti bateri 3000mAh. Asus di Malaysia telah mengumumkan tarikh pelancaran Asus Zenfone 5 dan Asus Zenfone Max Pro M1 yang mana bakal berlangsung pada 31 Mei ini. Huawei telah mengumumkan penawaran peranti Porsche Design Huawei Mate RS di Malaysia yang mana kini boleh diperatempah pada harga RM6,999. Bagi yang ingin mendapatkan Huawei Nova 3e, peranti ini akan dijual di Malaysia dalam variasi storan 128GB mulai 25 Mei ini melalui harga jualan RM1,399. Xiaomi Malaysia telah memperlihatkan gambar acah Xiaomi Mi Mix 2S pada halaman Facebook mereka, sekaligus memberi tanda ia bakal dilancarkan di sini tidak lama lagi. Dalam berita lain, Xiaomi telah membuka bahagian penyelidikan khas untuk kamera bagi mempertingkatkan kemampuan mengambil gambar pada peranti keluaran mereka. Pada arena perkhidmatan web, Facebook kini telah memperkenalkan beberapa fungsi baru seperti sokongan Arcade untuk stories, storan awalan untuk Facebook kamera dan voice post untuk kebolehan memuat naik audio dalam bentuk mesej. WhatsApp turut menawarkan sejumlah ciri baru untuk WhatsApp Group seperti sokongan meletakkan description kumpulan, kebolehan mengawal individu yang boleh mengubah ikon kumpulan dan memperlihatkan butang alias pada bahagian kanan apabila anda di-tag dalam WhatsApp Group. Google telah melancarkan Google One, iaitu perkhidmatan storan awanan berbayar penawaran pelan storan berkapasiti sehingga 30TB. Bersempena dengan bulan Ramadan, Google telah memperkenalkan kolam yang membolehkan pengguna menghantar kad ucapan Ramadan yang interaktif untuk dikongsikan kepada pengguna lain. Bagi penggemar YouTube, Google kini sedang menguji mod incognito pada aplikasi mereka di Android bagi membolehkan sebarang tontonan dan aktiviti di YouTube tidak disimpan pada akaun anda. Dengan peralihan pentadbiran baru di Malaysia, cukai barang dan perkhidmatan ataupun GST akan ditetapkan kepada kadar sifar bermulai 1 Jun ini. Sekaligus pengguna dapat membuat pembelian peranti pada harga yang lebih rendah. Beberapa pengeluar seperti Huawei dan Acer telah mula memperkenalkan program potongan harga sebanyak 6% kepada pengguna bermula hari ini, walaupun cukai sifar GST ini belum dilaksanakan lagi. Selain itu, laman web seperti Media dan Sarawak Report kini boleh diakses kembali oleh pengguna tempatan setelah laporan 1MDB menjadi umum sejak minggu ini. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, GrabFood iaitu perkhidmatan yang menggantikan Uber Eats kini diuji dalam peringkat beta dan akan dilancarkan sepenuhnya pada penghujung Mei ini. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik daripada kami di Amans untuk minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Ada Kamalia untuk Amans.